Okay, alright. And is this recorded? Okay. Alright, okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulalah. Revision set 4, question 6 hari ni yang last kali, last copy hari ni. Alright, so kita pergi kepada question 4. As you know, question 4 ini kita you dah buat 4 set pun kan. So question 4 ni adalah tentang alcohol, topik alcohol that covers 11 marks. Okay, untuk question 5 adalah carbonyl. Carbonyl dia cover 14 marks, 14 kan. Kemudian soalan terakhir sekali adalah carboxylic acid, dia cover 12 markah. Okay, jadi daripada soalan 4 sampai soalan 6 ini dia cover berapa 4, 5, 6, 7, 37 markah. Jadi kalau you tengok markah dia 80 kan. Markah untuk paper DK0 to 4 ni ada markah dia berapa? 80 markah kan. Okay, 80 markah. Okay, untuk the whole thing lah untuk paper you DK0 to 4. And then untuk question 4 sampai question 6 ni dia cover 37 marks. Okay, maksudnya question 4 ni question 4 kejap Question 4 is 11 marks, question 5 adalah 14 marks, and then question 6 adalah 12 marks. Okay, 37. Jadi kita tengok not even half lah lebih kurang 37. Kita kalau tidak separuh 40 kan. Jadi 37 little bit less than half lah berada pada question 4 sampai 6 ni. Jadi separuh lagi berada pada question dia memang almost half lah half berada pada question yang kita pilih 1 to 3 and then 4 to 6. Jadi untuk question part 1 yang question set question 1, 2 dan 3 dia cover berapa 40 berapa 53 lah kan. Berapa 80 tolak 37. Betul lah 43. Okay, 43 markah lah. Kalau 40 dia ada lebih sikit lah. So lebih kurang balance lah kita punya kita punya soalan ni. Dia tak adalah macam question ni berat sangat ke, cuma untuk yang question 1 tu dia punya weightage dia lebih sikit lah 21 markah. So saya rasa you all lebih saya rasa patut tumpukan kepada question 1 lebih sikit lah sebab weightage dia 21 markah daripada 80 markah tu 21 tu daripada question 1. Okay, jadi banyak sikit lah kat sana. Okay, kita pergi kepada question 4 which is alcohol. So classify the following alcohols. Jadi classification of alcohol ni is made by knowing how many carbons attached to the carbon alpha carbon. So as you know, alpha carbon ini adalah carbon that attached to the hydroxyl group. Okay, kita panggil ini adalah alpha carbon. Jadi untuk as you know, I think as you all know, carbon ni dia ada 4 bonds kan. Jadi kalau carbon ini dia dah satu dah attach dengan OH ni, so kita ada lagi 3 lagi lah. Right, jadi kita punya classification of alcohol dia tak ada sampai quaternary. Dia ada primary alcohol, secondary alcohol dan juga tertiary alcohol depending on how many carbons that attach directly to the carbon that attach directly to the hydroxyl group. So this is called alpha carbon. Okay, this one kita panggil alpha carbon. Jadi kalau alpha carbon tu attached to only 1 carbon, so that is primary alcohol. So secondary dia attached kepada 2 carbon. Kalau tertiary maksudnya alpha carbon tu attached dengan lagi 3 carbon lah. Alright, jadi kalau tengok kat sini kita just fokus kepada carbon inilah. Okay, so this carbon is attached to 1 carbon, 2 carbon dan juga yang ketiga ni adalah hydrogen. So this one adalah secondary kan. Jadi kalau soalan kata classify, saya rasa mungkin you just boleh buat secondary, perkataan secondary lah secondary okay, dan buat macam itulah sebab classify ataupun secondary alcohol, buat secondary alcohol and then denoted by the, ini adalah sebenarnya dia punya simbol lah. So saya rasa classify ni I am not very sure lah kalau you just boleh buat 2 and then just not ke atas kan. Jadi paling baik saya rasa you just buat secondary and then buat dalam kurungan ke ataupun koma ke and then 2 not ke atas. Alright. Okay, kemudian for 2-cyclohexyl propanol ni, propan to all ni, so again kita akan fokus kepada carbon yang alpha carbon. Okay, and then see how many carbons that directly attached to that alpha carbon. Okay, so kita ada 1, kita ada 2 dan kita ada 3. So this one adalah tertiary. Okay. Okay, tertiary alcohol lah. Okay, ataupun nak buat tertiary alcohol pun okay.
Okay, and then dalam bracket tertiary 3 not. Okay, and then last sekali again fokus kepada alpha carbon ini. So you can see alpha carbon is attached to two hydrogens. So meaning that it only attached kepada only one carbon kan. So this one adalah primary alcohol. Okay, jadi kepentingan kita tahu sama ada dia primary ke secondary ke tertiary ke adalah dia apabila kita nak tahu dalam certain cases kan dia bagi you satu condition. Okay, reaction ini produces cloudy solution within 5 to 10 minutes. Okay, and then what is the class of this alcohol? So semua class of alcohol ni akan bagi you different observation bila dia diuji dengan Lucas reagent kan, sebab memang Lucas reagent tu is conducted just nak pastikan sama ada what are the classes of the alcohol tested kan. Jadi untuk different class of alcohol, it will give you different observation lah. So this one adalah primary alcohol. Okay, primary. Okay, jadi primary, secondary untuk yang pertama ni, tertiary untuk yang kedua, dan primary adalah untuk yang ketiga. Okay, jadi ini adalah how we classify classes of alcohol. Tak ada masalah. Yang ni 3 markah ni sepatutnya free dalam tangan ni, patutnya dapat. Okay, so kita continue kepada second one. Kalau tadi ialah classification of alcohol, now kita pergi kepada physical properties of alcohol. Right, so physical properties untuk SES dia cover boiling point dan juga solubility. So bagi saya rasa soalan tu dia akan bagi sama ada salah satu, dia tak akan bagi dalam satu soalan 4 ni, dia akan bagi you soalan boiling point and then dia bagi you solubility as well. Sebab saya rasa most probably lah dia akan uji salah satu. Tapi mungkin boleh juga dia uji dua-dua kan. Kalau soalan tak ada soalan lain dia nak tanya, dia tanya dua-dua tentang physical properties dan kejap alamak. Kejap. Okay. Right, sorry. Alright, so compare the boiling point of octane and 1 heptanol and give reason. Tengok markah dia agak meriah juga kat sini, agak banyak juga 5 markah dekat sini. So bila soalan tanya pasal boiling point, what you have to do adalah you kena identify lah what are the type of intermolecular forces acting between the given molecules. Jadi kalau kita tengok soalan ni dia bagi di octane and then 1 heptanol. Jadi kita kena classify lah sama ada octane ni dalam kelas yang mana dan juga 1 heptanol ni kelas yang mana satu. Okay, so the first thing yang you patut tengok ialah apa compound itu. Okay, dan kemudian kalau you tengok apa compound itu, tengok sama ada dia polar ke non-polar. Sebab bila you tahu dia polar ke non-polar, definitely you akan tahu yang what is the type of intermolecular forces acting between the molecules. Jadi as you know, kita ada 2 je intermolecular forces setakat ni yang kita belajar. Satu adalah van der Waals dan satu lagi adalah hydrogen bond. So definitely untuk alcohol compounds dia akan ada hydrogen bonding lah. Sebenarnya alcohol ni pun dia ada van der Waals kan. Dia ada van der Waals, dia juga ada hydrogen bonding, tetapi yang lebih signifikan, yang lebih yang menyumbang kepada boiling point dia adalah hydrogen bonding lah. So dia overcome van der Waals forces sebab dia lebih hydrogen bond is more significant, right? Jadi kalau kita dah tahu what is the type of intermolecular forces, dan kita boleh kaitkan lah dengan dia punya strength, dan juga bila strength dia and then dia akan effect kepada dia punya energy needed lah to weaken the attractive forces between the molecules. Alright, so I have prepared the answer for you here. So kita tahu yang octane kita nampak dia punya prefix dekat sini adalah ANE. So this one is definitely an alkene kan. Ini adalah sejenis alkene compound, dan ini adalah alkohol. Jadi kita boleh terus nampaklah antara dua ni, satu alkene, satu lagi adalah alkohol. Alkene dia ada van der Waals forces dan alkohol dia ada hydrogen bond. Alright. Okay, so you can start by answering this thing first. Okay, octane is an alkene, while 1 heptanol is an alcohol, so you will get 1 mark here. Okay, 1 markah dah kat situ. You differentiate kan, sebab tak ada cara lain selain daripada mengetahui what is the class of the compound, because that will lead to dia punya type of intermolecular forces. Alright. Kemudian yang kedua, bila tahu dia alkene, maksudnya lepas tu kita boleh kaitkan dengan type of intermolecular forces as I mentioned just now. So octane can form van der Waals forces between its molecules, while 1 heptanol can form hydrogen bond between its molecule. Okay, so cerita pasal boiling point ini is about how they attract
one another. So dia adalah di antara octane. Okay, kalau solubility dia lain pula. Solubility adalah antara molekul tu dengan water molecule. Jadi boiling point is about how they attract one another, how strongly the molecules attracted to one another. Okay, jadi satu ada van der Waals forces dan satu lagi ada hydrogen bond. Jadi now you boleh kaitkan terus dengan dia punya strength lah. Okay, so van der Waals forces formed between molecules of octane is weaker. Okay, then hydrogen bond formed between molecules of 1-heptanol. Guys, what I am answering now, what I am showing you now adalah saya cerita tentang alkane. Maksudnya saya tengah explain tentang octane. Sebab soalan ni dia tak ada bagi tahu kena cerita yang higher boiling point ke lower boiling point, sebab dia suruh kita compare saja. Jadi saya menceritakan tentang octane, tapi boleh tak agaknya kalau kita punya explanation ni kita cerita pasal 1-heptanol pun boleh juga. Okay, tak ada masalah sebab compare ni maksudnya you nak cerita yang mana satu, boleh je. You nak cerita octane boleh, you nak cerita dari segi persepsi 1-heptanol pun boleh, sebab soalan ni dia terbuka. Unless kalau soalan explain why octane has lower boiling point than 1-heptanol, then you punya jawapan you tak boleh cerita tentang 1-heptanol. Okay, jadi jawapan you kena berkisar tentang octane saja dan ceritakan kenapa octane berbanding dengan 1-heptanol dia punya boiling point dia lebih rendah. Tu kalau soalan tanyalah explain why octane has lower boiling point. Tapi dalam soalan sekarang ni kita sebenarnya tak ada masalah nak cerita octane ke, nak cerita 1-heptanol ke, sebab kita tak ada diberikan sebarang instruction untuk menerangkan satu benda. Kita soalan ni terbuka. Jadi kalau soalan compare ni is up to you. Okay, jadi you kena decide you nak cerita tentang octane ke ataupun nak cerita tentang 1-heptanol. Jadi you punya explanation tu berpandu. Okay, berfokus. Jadi kalau you nak cerita, you dah memang decide daripada awal you nak cerita tentang octane, so make sure all the points that you listed down here adalah berkaitan dengan octane saja. Maksudnya you cerita pasal octane. You tengah cerita pasal you punya fokus dia, you punya limelight dekat sini adalah octane. Okay, jangan sekejap octane, kejap you cerita pasal 1-heptanol, kejap cerita octane balik semula. Okay, macam tak konsisten lah kat situ sebab penjelasan you kena konsisten. Kena ada konsistensi, maksudnya konsistensi itu maksudnya daripada poin yang pertama sampailah poin terakhir penjelasan you ialah tentang octane saja. Yang tu bagus macam tu. Jangan kejap octane, kejap 1-heptanol. Okay, jadi you make your choice. Kan, you decide dulu nak cerita pasal siapa and then you terangkan. Alright, unless kalau soalan memang dah bagi tahu explain kenapa 1-heptanol has higher boiling point ke ataupun kenapa octane has lower boiling point, macam tu you tak ada pilihan lah. Yang ni you boleh buat pilihan nak cerita mana-mana satu. Okay, so now I am explaining tentang octane. Jadi kalau kita tengok sini penerangan saya semua tentang octane dulu. Nampak tak? Octane is alkane. Lepas tu octane boleh form hydrogen van der Waals forces. Kemudian van der Waals forces form between molecule of octane is weaker. Nampak tak? Saya punya fokus saya ialah kepada octane. Jadi bila saya dah bagi tahu van der Waals forces formed between molecules of octane is weaker than the hydrogen formed between molecules of 1-heptanol. Jadi kesannya adalah so energy needed to overcome the intermolecular forces between molecule of octane is weaker. Okay, ataupun is weaker pula, is lesser lah kan. Energy needed is lesser than 1-heptanol. Maka kesan daripada itu kesimpulannya adalah hence the boiling point of octane is less than 1-heptanol. Nampak tak? Okay, jadi penerangan saya memang sangat berfokus dan all this point will get 1 mark each lah. Okay, ini pun 1 mark. You cerita tentang alkane ada van der Waals dan alcohol ada hydrogen bond. Provided that dia punya type of intermolecular forces ni betul lah. Kalau you terbalik, walaupun benda tu ada, point tu ada, tapi you won't get that mark. Okay, so make sure dia punya type of forces tu accordingly lah. Dia kena dengan apa yang you sepatutnya cakap tu lah. So you get 1 mark here. Right, kemudian you ceritakanlah tentang kesan daripada kalau yang ni ada van der Waals, ni ada hydrogen bond, maka van der Waals tu is weaker, you get 1 mark. So semua yang saya bold kat sini, saya highlight kat sini akan bagi you 1 markah lah. So then you kena cerita pasal the energy needed. So eventually dia akan effect kepada boiling point lah. Okay, kalau you nampak kat sini guys, saya punya boiling point saya letak kat bawah sekali. Okay, ada juga orang dia start jawapan boiling point kat atas first sekali. Okay, dia terus jawab, compare the boiling point of octane kan, give reason. Okay, dia start jawab, the boiling point of octane is less than 1-heptanol kat atas. Okay, bagi saya, kalau you start boiling point of octane ni dekat atas sekali, lepas tu baru you cerita, nanti kan you punya cerita akan habis dekat sini.
Nampak tak? Bila you punya cerita habis kat sini, sebab you dah cerita benda ni first kali dekat atas, jadi nanti bila last kali ni, jadi macam you punya explanation tu macam hanging. Dia macam tergantung je kat situ. Faham tak maksud saya? Dia akan tergantung dan tidak, dan macam tak habis lah, macam tak puas nak tengok kan. Unless kalau you tulis sekali lagi lah. So saya cadangkan, okay, bila ada soalan-soalan yang berkaitan dengan physical properties ni, tak kisahlah dia berkaitan dengan boiling point ke, berkaitan dengan solubility ke, saya rasa elakkanlah kot. Dia tak salah tak salah tau. Tak salah, tetapi bila penerangan tu nanti jadi dia tak cantik tau. Dia tak cantik, dia tak berapa macam tak lengkap macam tak cantik lah penerangan tu. So saya galakkan untuk you letakkan dia punya point yang penting tu dekat bawah sekali. So macam dia akan habis ditutup. Ditutup. Penutup dia okey, jadi boiling point dia siapa yang lagi tinggi daripada siapa ataupun siapa yang lagi rendah daripada siapa. So dia tertutup dengan cantik kat situ. Okay, rather than dia terangkan point yang pertama di dekat atas, nanti you punya penerangan tu macam agak tergantung. You faham kan maksud saya? Jadi macam tergantung. Jadi tak ada salah pun letak dekat atas tu, tetapi lebih macam lebih cantik lah kalau you letakkan dekat hujung sekali. Okay, so benda ni terpakai dekat solubility jugalah. Alright, so ada 5 point kat sini. So satu ni ada satu point lah. Okay, jadi apa yang saya boleh highlight kat sini ialah make sure point you tu adalah consistent. Jangan kalau macam soalan yang terbuka macam ni, kejap octane, kejap 1 heptanol, kejap octane macam tu. Jadi macam contohnya octane is 1, okay, tak kisah. Okay. So octane can form van der Waals forces between its molecule when 1 heptanol. Lepas tu you cerita tentang hydrogen bond form between is stronger. Tiba-tiba cerita pasal ni, you nak cerita pasal octane tapi you cerita pasal hydrogen bond is stronger. Nampak tak? Dia dah macam clash kat situ. Memanglah betul. Statement tu tak salah tu tau. Dia tak salah pun, dia betul. Tetapi dia tak konsisten dengan penerangan you. Jadi lepas tu you cakap pula, energy needed to overcome the intermolecular forces of octane is less than. Tadi cerita pasal hydrogen bond tu kuat kan? So sekarang ni you cerita pasal octane pula. Itu maksud saya, dia tak konsisten. So make sure penerangan you tu kena konsisten lah, tu lebih baik lah ya. Okay, ada soalan ke nak tanya? So far okay, boleh follow? Is it okay? Kalau okay, tekan 1 boleh? Is it okay? Are you following? Boleh tekan 1 kalau okay. Kalau ada apa nak tanya boleh kurangkan. Okay, thank you Hani. Okay, thank you Maisara. Alright. 2 orang je yang follow. Alright, okay, kita continue kepada next question. Alright, soalan ni kalau baca je pening sikit kan. So C, when a person consume, dia bagi you satu stem lah, kita panggil ni stem stem soalan. Stem soalan ni dia bagi you satu gambaran, dia bagi satu situation. Okay, satu situation untuk you faham apa dia in context benda yang nak terangkan. Okay, tetapi agak panjang jugalah dia punya stem soalan ni. So when a person consumes alcohol, the alcohol gets into the blood by absorption through the stomach wall. Okay, some self-test breath analyzer kit estimate the amount of alcohol in the blood. When ethanol reacts with acidified potassium dichromate 6 in the breath analyzer, ethanol is oxidized to compound G, and dichromate 6 ion is reduced to chromium 3 ion. Okay, panjang kan? Yang ni kalau dah kalau ada butterfly in your stomach ni baca ni lagi macam ada malam. Okay. So tak apa, relax je guys. Exam memang akan menyebabkan orang semua akan jadi macam jadi nervous kan. Okay, tapi just relax. Okay, bila dalam exam, sebab saya faham bila belajar online tiba-tiba you exam face to face kan. Bila exam sebenar you exam secara bertulis kan. Jadi benda tu memang agak menambahkan nervous kan. Jadi tapi just relax kan, tarik nafas, lawat banyak-banyak, sebab panic ni won't get you anywhere kan. Kalau you panic kan, you nampak soalan macam ni kan, ya Allah apa benda ni kan, daripada boleh jawab tiba-tiba terus tak boleh jawab. So, soalan ni pun agak macam ni, you baca macam ni, apa pasal soalan ni nak ni, tiba-tiba dah hilang apa benda yang you baca semua kan, you ingat. So just relax kan, relax. Memang soalan ni biasanya macam tu. Soalan dia nak bagi you situation kan. Jadi relax.
ingat je panic won't get you anywhere. Sebab kalau you panic sebenarnya you dah okay dah, tapi sebab you panic kan, jadi nanti langsung tak boleh nak buat, perut you cramp kan, you pun jadi berdebar-debar, tangan pun dah berpeluh-peluh. Jadi just relax, okay. Tak apa, baca je soalan ni. Tengok apa soalan ni nak. Okay, sebenarnya soalan simple je. Soalan ni kan dia cakap ni. Sebenarnya kalau you baca soalan ni, soalan tu ialah yang ni je. Sebenarnya when ethanol reacts with acidified potassium dichromate 7, kan, ethanol is oxidized to compound G. Kan, lepas tu dia kata dichromate 6 is reduced to chromium. Tu je soalan dia sebenarnya. Yang atas tu macam dia kata adalah stem soalan. Stem soalan tu adalah situation lah. Dia bagi you satu situation yang berkaitan dengan apa yang nak ditanya lah. Okay, so itu je soalan yang mana yang saya highlightkan tu. Okay, jadi sekarang draw the structure of compound G, and then if alcohol is present, maksudnya dalam breath analyzer tu kan, sekiranya orang tu dia tiup kan, you biasa tengok cerita-cerita yang kalau ada roadblock ke kan, dia suruh you tiup kan, untuk orang nampak macam gelong je jalan kan, okay, dia tahan, okay, dia suruh you tiup kan. Jadi sekiranya alcohol is present in the breath kan, so what is the change in the color of the oxidizing agent? Sebab dalam tu ada acidified potassium dichromate dalam bekas tu, dalam analyzer tu. And then what is the product form if the oxidation of ethanol is incomplete? Sebenarnya soalan dia kan, maka dia 3 je. Kan, satu ni satu. Jadi kalau you tak bertenang kan, you nampak soalan ni macam ya Allah, dah break dah, you dah block dah you punya mind kan, terus 3 markah dah hilang kat situ. Sebenarnya soalan ni senang je. Okay, jadi kalau tengok soalan ni, kita akan pergi kepada apa yang kita kena buat dulu. Kita tengok ethanol. Okay, you baca balik. Okay, jangan get your mind distracted. Okay, tengok balik soalan. Soalan kata ethanol, when ethanol react with acidified, so this one adalah sebenarnya oxidation reaction kan. So kita ada ethanol. Ethanol adalah alcohol with 2 carbon kan. So kita ada CH3, CH2OH. Okay, dia react dengan acidified potassium dichromate. Okay, acidified potassium dichromate, kita ada potassium K2, Cr2O7 dan acidified. Kita letakkan, boleh je letak H+, acidified kan. Soalan nak suruh buat equation ke tak ada kan. Okay, kalau saya biasa buat H2SO4. Dan kalau kebiasaannya yang kita buat adalah dia perlu dipanaskan lah kan, kalau equation yang sebenar. Okay, jadi sekarang this one adalah G. Ethanol is oxidized to compound G. Okay, jadi sekarang ni kita ada alcohol guys. This is alcohol. Dan alcohol ni pula dia react dengan compound yang diberikan ni adalah potassium dichromate. Dan potassium dichromate ni adalah very strong oxidizing agent. Strong oxidizing agent. Jadi apa yang berlaku apabila kita gunakan strong oxidizing agent towards an alcohol? So apa yang berlaku adalah alcohol tu will be oxidized completely. Okay, so dia akan terus oxidize kepada carboxylic acid. Jadi di mana kalau saya buat dia punya equation kat sini CH3, okay, saya buat kat sini OH, sini H dan juga H. So apa yang berlaku dekat sini adalah, okay, 2H ni akan dibuangkan, so dia akan form CH3, okay, yang dibuangkan tu dia akan form C double bond O, dan H ada balance H kan, so saya buat kat sini. Tapi ini kalau dia incomplete, so this one is actually answering the third question here. Okay, what is the product form if the oxidation of alcohol ethanol is incomplete, tak lengkap. Yang tak lengkap tu sebenarnya dia refer kepada ethanol ini. Tetapi dalam kes yang pertama ini dia bukan nak ethanol, dia nak yang seterusnya, sebab kita tahu ethanol ini adalah produk sementara, okay, di mana nanti seterusnya alkohol ni dia terus dioksidakan, dioksidah ke ethanol, dan ethanol ni pula akan further oxidize kepada carboxylic acid. Jadi yang kat sini akan oxidize lagi sebab ada lagi hidrogen, maka produk terakhir dia adalah CH3, C double bond O, OH. So ini adalah G. Alright, kenapa G produk dia? Sebab you menggunakan very strong oxidizing agent. Dia punya yang sewaktu dengan ni lah potassium dichromate, sodium dichromate, what else? Potassium permanganate, what else?
acid chromic, itu semua adalah strong oxidizing agent. Tapi kalau you gunakan PCC, you takkan dapat yang ni lah. Maksudnya you akan dapat ethanol saja. Faham Jadi kenapa the G ni adalah ethanoic acid disebabkan oleh you menggunakan very strong oxidizing agent dan di mana kemudian dia punya side product dia adalah chromium 3+. Sebenarnya dalam ni adalah chromium 6+. Sekejap saya tunjukkan sebab saya rasa soalan kita tak banyak sangat. Jadi saya boleh elaborate sikit-sikit lah kod Okey, dalam chromium ni, K2Cr2 kan, dalam Cr2O7 ini ada chromium 6. Nampak tak chromium 6? Kalau kita kira 2Cr plus 7O is equal to 2 minus kan. Dia punya charge adalah 2 minus. Jadi 2Cr plus 7 times negative 2 is equal to 2 minus 2. Okay, jadi 2Cr is equal to 14 tolak 2, 12 kan. Dapat 12, jadi therefore chromium is equal to positive 6. Nampak tak? Okay, dekat dalam ni, dekat dalam yang ini, dia punya oxidation number dia ialah 6+. Okay, 6+ kat sini. Dekat dalam ni. Sebab tu dia kata chromium 6 ion is reduced to chromium 3. Betul lah. Sebab yang ini warna dia orange. Okay, so apabila dia jadi chromium 3+, dia tukar jadi warna hijau, okay, green color. Okay, jadi draw the structure of compound G. Saya padamkan lah. Ini adalah just nak recall balik lah apa yang you dah buat masa first sem hari tu kan. Nak beritahu kenapa 6 ni. Saya nak beritahu kenapa 6 ni kemudian dapat chromium 3. Chromium 3 sebab dia adalah oxidizing agent dan dia mengoksidakan ethanol tapi dia sendiri mengalami penurunan. Faham kan? Dia oxidizing agent. Okay, oxidizing agent dia akan mengoksidakan ethanol. So masa ethanol tu teroksida, dia sendiri mengalami penurunan di mana dia punya chromium tu daripada 6+, dia akan turun kepada chromium 3+ kat sini. Okay. Jadi ni just sambil lalulah nak terangkan 6+ kepada 3+ tu. Okay, jadi alright, jadi if alcohol is present, what is the change in the color of oxidizing agent? So daripada what is the change in color guys? What is the change in the color? Jadi what is the change in color tu maksudnya you kena refer daripada apa kepada apalah. Okay, jawapan dia adalah daripada apa. What is the change? Apakah perubahan warna of the oxidizing agent? Jadi you tak boleh jawab green. Salah jawapan dia. Okay, dia kena bagi tahu daripada orange. Mana saya punya pen ni? Okay, so jawapan ini adalah from orange okay, to green. Okay, itu dah jawapan yang baiklah. Okay, sebab what is the color? Maksudnya dia tak bagi tahu. Maksudnya saya rasa jangan letak green sajalah. What is the change in color? Jadi perubahan warna tu mesti nyatakanlah daripada apa kepada apa. Sebab bila melibatkan perubahan warna, you kena beritahulah dia daripada warna apa kepada warna apa. Okay, jadi warna orange ni adalah chromium 6+. Green ni adalah color chromium 3+. Okay, kita ni dah buat eksperimen ni masa dalam alkohol hari tu. Okay. Kemudian soalan yang terakhir sekali, what is the product form if the oxidation of ethanol is incomplete? So the product form tu adalah yang ini. Jawapan dia adalah ethanol lah. Okay, you kena lukis structure ethanol. Okay, you boleh buat ethanol. Okay, jawapan untuk yang ketiga ni you boleh buat ethanol. Okay, just buat structure tu lah. CH3, C double bond O dan juga H di sini. Dia kenapa incomplete? Sebab dia akan dioksidakan lagi. Maksudnya dia adalah structure ataupun produk, bukan produk, dia adalah intermediate compound yang akan terus dioksidakan lagi. Sebab tu dia kata is incomplete lah. Sebab dia ada 2 kali oxidation macam tu. Okay? Ada soalan? Tak ada soalan Okay, so itu adalah jawapan. So saya rasa yang paling saya nak highlightkan ialah tentang nombor 2 sebab soalan ni pernah keluar soalan yang lebih kurang macam ni lah tapi bukan tentang benda ni. What is the color, the change in color? Soalan biasanya sudah jawab green. Okay, tak lengkap lah. Terus dapat salah. Okay, jawapan dia sepatutnya adalah orange to green. Okay, tu tolong highlight lah benda ni. Okay. Alright, kemudian soalan yang kelima, soalan, okay, habislah soalan yang keempat baru habis soalan yang keempat. What is the time now? Okay, 9:30, okay, insyaAllah sempat lah. Alright, okay, so kita pergi kepada soalan nombor 5. Soalan nombor 5 ni adalah tentang carbonyl.
Okay, carbonyl banyak 14 markah untuk carbonyl ni. Memang ada banyak benda pun kan dalam ni, dan especially soalan carbonyl ni dia banyak dekat part dia punya chemical test dia. Okay, dia banyak dalam chemical test lah. Yang lain tu tak ada masalah. Biasanya kita akan dalam setiap topik tu kita ada nomenclature kan. Kita ada ini tak ada physical properties. Okay, dia ada terus kepada chemical properties kot dia ada cerita tentang kenapa carbonyl compound ni dia sangat reaktif kan, sangat reaktif, kemudian chemical reaction, kemudian chemical test. So dia banyak dekat bahagian chemical test lah. Alright, so name the following aldehydes and ketone by using IUPAC system. Okay, jadi kita ada 4 sebenarnya. Kan ada 2 kat sini, saya potong yang kat sini, saya crop sebenarnya soalan daripada soalan tu 2, 1 dan 3. Soalan yang pertama 1 dan 3. Kemudian yang kedua lagi soalan nombor 2 dan soalan nombor 4. Okey, kita tengok macam mana kita nak buat penamaan untuk aldehyde ini. So untuk aldehyde, semua penamaan aldehyde ni dia akan berakhir dengan ending AL lah kan, aldehyde. Dan yang paling penting untuk soalan yang pertama ni adalah dia melibatkan cyclic aldehyde. So bila melibatkan cyclic aldehyde, kita tak bagi nama macam cyclic ketone. Contoh kalau macam cyclic ketone, kita ada contoh kita ada macam ini. Okay, ini adalah cyclohexanon. Okay, tetapi kalau untuk aldehyde, kita tak bagikan nama dia cyclohexanal. Ini cyclohexanon, tetapi yang ini bukan cyclohexanal, nama dia adalah cyclohexene carbaldehyde. Dia tak sama macam ni. Sama juga macam carboxylic acid, dia akan jadi cyclohexene carboxylic acid kan. Okey, dia tak sama macam inilah cyclohexanon, cyclohexanol kalau dalam alkohol. Okey, agak-agak you lah kan. Saya rasa dalam kelas telah diberitahu tu tentang ni. Okey, agaknya kalau saya boleh tanya you, kenapa agaknya nama dia tak sama macam cyclohexanon? Kenapa kita tak boleh bagi nama dia cyclohexanal? Saja nak tanya. Ada tak sesiapa yang boleh jawab? Kenapa nama dia is not given as cyclohexanal? Kenapa agaknya? Kalau boleh recall balik apa yang you dah belajar dalam kelas masing-masing. Why is not given? Why this one is not given as cyclohexanal just like in ketone? Okay, ada siapa boleh respon? Saya nak bagi duit raya lah. Okay, siapa yang dapat jawab ni saya nak bagi duit raya. Okay, nanti boleh message kat saya. Okay, this is my phone number. Saya akan share dekat sini my phone number. Nanti saya nak transfer duit dekat Touch 'n Go dalam you punya e-wallet. Okay, that is my phone number. So just message me so that I boleh transfer. Okay, my question is, why is that cyclic aldehyde is not named as cyclic ketone? Contohnya cyclic ketone ni cyclohexanon. Kan? Kenapa kita tak bagi nama cyclohexanal? Instead, nama dia adalah cyclohexene carbaldehyde. Okay, sebelum kita nak jawab soalan ni lah, just saya nak tahu you punya prior knowledge you tentang benda ni. Kenapa agaknya? Saya nak bagi duit raya ni walaupun raya dah habis. Sekarang dah masuk Zulkaidah kan? So why is that so guys? Anyone nak answer? Dalam 57 orang ni. Anyone yang ingat lagi lecturer dia kata kat dalam kelas kenapa nama dia tidak macam ni? Kenapa kita tak bagi nama dia macam kita bagi nama dia dekat dalam ketone tu? Ada sesiapa boleh ni? Nak bagi ni sedap duit raya ni cepat. Anyone? Tak ada ke ramai-ramai ni? Azim Adha, Idam. Nama dia Idam ke ni? Aira, Camelia, Emily, Fahmi, Halimatul, Nurin Izzati, Khadijah Azhara Shazwan. Okay, anyone of you? I repeat my question. Kenapa agaknya dalam aldehyde, saya tanya soalan ni soalan yang tidak masuk dalam exam pun. Tapi cuma saya nak tahu, ini adalah kefahaman. Kenapa untuk aldehyde, untuk cyclic aldehyde, it is not named as cyclic ketone? Contoh macam cyclic ketone, ini ini adalah cyclohexanon. Okay, ini adalah cyclohexanon tak boleh. Cyclohexanon betul. Tapi untuk aldehyde cyclohexanon bukan. Okay, nama dia adalah cyclohexene carbaldehyde. Kenapa pula perlu bagi nama dia macam ni itu soalan saya. Carbaldehyde.
Ada sesiapa nak ni? You are so quiet. Cepat, saya nak bagi ni, tak ada orang duit raya kan. Orang semua dah dapat duit raya, banyak duit raya ni katnya. Okey, Ain. Sebab dalam ketone, kejap okay, kita tengok jawapan siapa yang betul. Sebab dekat ketone carbon dia dalam cyclic ke carbon. What do you mean by carbon dia dalam cyclic tapi alat carbon dia dekat luar cyclic? Okey, jangan mention nama saya. Tak, siapa yang kalau DM, kalau you pilih untuk kalau dalam Zoom ni you boleh mention sebab you akan direct DM me. Okay, siapa yang pilih untuk everyone to see public, dia akan jadi everyone to see lah. Kalau you PM me, tak ada. Because aldehyde have a higher priority than ketones. That is not the case here. Okey, saya rasa saya setujulah dengan Ain sebab Ain dah publickan nama dia kan, so saya cakap lah sebab dekat ketone carbon dia dekat dalam cyclic ke tapi luar. Okey, saya rasa dia masukkan carbon ni lah sebab saya rasa carbon yang dia masukkan tu ialah carbon ni. Yes, very good Ain. Nanti Ain mesej saya saya nak bagi duit raya ke Ain. Okey, betul Ain cakap tu sebab dalam ketone, sebab tu saya kata benda ni sebenarnya adalah kefahaman you sebab bila you faham benda ni, you takkan buat kesalahan macam ni. Faham Kalau you faham benda ni, you takkan cakap dia cyclohexanol, you akan buat cyclose, dan you faham kenapa, ini sepatutnya rapat sepatutnya rapat kat sini. Okay. Alright. Jadi untuk cyclohexanol ini, tengok cyclohexanol dia punya carbonyl carbon ini is in the ring, is in the structure, is in the cyclic structure. Okay, tetapi untuk yang aldehyde yang cyclic ini, nampak tak? Dia ada dia punya carbonyl carbon which is the functional group of this compound berada dekat luar ring. Okay, jadi kalau you kira dia dah bukan, kalau cyclohexanol maksudnya dia berapa carbon? Dia ada 6 carbon kan? Jadi maksudnya kalau you start dari sini nombor 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so dia ada 6 carbon. Tapi apabila you buat structure aldehyde yang cyclic macam ini, dia memang macam inilah structure cyclic kan? Okay, cuba tengok ini dah 6 carbon. Ni dah ada carbon satu lagi kat luar 7. So 7 carbon. Jadi sebab tu dia tak boleh guna perkataan cyclohexanol. Sebab dia bukan 6 carbon, dia sekarang dah jadi 7 carbon. Faham tak? Sebab dia punya C double bond OH tu dekat luar. Jadi bila dekat luar, you have the addition of one more carbon dalam structure itu. Jadi all together, there are 7 carbons. Kan? Bukan 6 carbon. Okay, sebab tu tak boleh bagi nama cyclohexanol, dan benda ini sama konsep dia macam kita bagi nama dekat carboxylic acid, sebab tu nama carboxylic acid adalah cyclobutane carboxylic acid. Dia sama macam ni. Dia lebih kurang aldehyde dengan carboxylic acid ni dia macam banyak yang persamaan dia. Sebab tu kalau you tengok nama common untuk aldehyde ni dengan nama common untuk carboxylic acid ni dia lebih kurang sama. Contohnya macam valeric acid, itu adalah 6 carbon. Tak ingat apa. Akak remember. Dah tak ingat. Jadi nama common, nama common lah yang bukan IPAC tau. Nama common macam varaldehyde. Okay, varaldehyde. Kemudian kalau dekat dalam carboxylic acid, valeric acid contohnya. So dia punya root words itu sama macam aldehyde dengan carboxylic acid, lebih kurang sama. Jadi sebab tu untuk common lah, dia adalah benda-benda yang sama lah. Okay, jadi itu adalah sedikit selingan lah untuk saya nak bagi faham kenapa sebab ramai orang kadang-kadang letak nama cyclohexanol untuk cyclic. Maksudnya dia buat macam cyclohexanol, cyclobutanol lah. Sedangkan sebenarnya structure aldehyde ni dia ada tambahan C double bond OH dekat luar. Jadi bilangkan carbon dia sebenarnya ada extra satu. And that is why kenapa kita tak bagi nama dia seperti mana kita bagi nama untuk ketone lah ya. Okay, so untuk yang ini yang panjang pula kita pasal IPAC ni. Okay, so untuk cyclic aldehyde, so as dia punya rule dia, kita punya counting start from the carbonyl carbon kan nombor 1. So sama ada nak buat clockwise ataupun anti-clockwise depending on siapa substituent terdekat yang dia ada. Okay, kalau you buat clockwise, okay, you akan dapat 1, 2, 3. So methyl ni berada pada carbon yang ketiga. Tapi kalau you buat anti-clockwise, methyl will get at carbon 1, 2, 3, 4. Okay, jadi kita akan pilih substituent yang terendah lah nombor dia ya. So dia akan jadi 3 methyl. Okay, so akan jadi 3 methyl
cyclopentanon. Okay, yang ni tak ada masalah cyclopentanon sebab dia memang carbon double bond O tu dia memang part of the cyclic structure jadi 3-methyl cyclopentanon. Alright. Okay, so yang ketiga ini adalah soalan aldehyde ni, soalan nombor 3 sebab saya crop sebaris macam tu. Jadi sama juga macam yang nombor 3 ini untuk cyclic aldehyde kita tak start nombor daripada sini kita start numbering daripada cyclic itu nombor 1 kat sini. Jadi clockwise ataupun anti-clockwise depending kepada nombor 1 position dulu. Okay, position. Jadi tapi kalau tengok kat sini position, okay, kalau you buat clockwise, okay, 1, 2, 3. So methyl will be at carbon number 3. Tapi kalau you buat anti-clockwise, okay, amino akan dapat pada carbon number 3 as well, kan? 1, 2, 3. Okay, jadi sekarang kita nak tengok yang mana satu. Okay, mana satu yang akan menentukan dia punya numbering dia. Okay, kalau dekat sini, okay, kita ada 3 methyl. Okay, kalau you buat anti-clockwise, you akan dapat 3 amino. Nampak kalau kita buat numbering daripada clockwise. Okay, jadi sekarang kita akan gunakan satu term yang kita namakan sebagai first point of difference. Apa yang membezakan dua pilihan kita ini kali yang pertama. Okay, jadi sekarang pilihan kita ni dua-dua berada pada carbon yang ketiga, so tak dapat dibezakan. Dua-dua tiga, okay, nampak macam dua-dua tu okay, boleh kanan boleh kiri. Okay, boleh clockwise, boleh anti-clockwise, tetapi sekarang kita kena consider alphabetically order. Okay, jadi sekarang kalau kita tengok dekat sini, 3 ini adalah methyl dan 3 ni adalah amino. So kalau alphabet, kalahlah methyl tu. Okay, so kita kena highlightkan, kita kena buat numbering based on anti-clockwise. Okay, tak boleh buat clockwise lah sebab kalau clockwise kita start dengan 3M. Okay, tapi kalau kita buat anti-clockwise kita ada 3A, 3 amino. Jadi kita punya numbering akan start daripada sinilah anti-clockwise. Jadi kita punya numbering akan start 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alright. So kalau tengok dekat sini dalam compound ini kita ada dua functional group. Satu adalah aldehyde carbonyl dan satu lagi adalah amino. So saya rasa untuk soalan ini disebabkan oleh dia sendiri berada dalam topik 5 kan, question number 5 ni adalah tentang carbonyl, maka sebenarnya kalau ikut hierarchy memang carbonyl ni dia adalah lebih tinggi lah, dia punya priority dia to be given as to be set as parent chain berbanding dengan amino. Okay, jadi nama dia akan jadi ikutlah, okay, 3 amino ikut alphabet, okay, 3 amino, okay, 3 amino, 5 methyl, cyclohexane carbaldehyde. Jadi cyclohexane adalah yang ini, and then carbaldehyde adalah untuk the whole thing lah, maksudnya cyclohexane carbaldehyde sebab dia adalah cyclic aldehyde. Okay, nak tanya, kalau dalam PSPM dia susun ikut topik ke ikut campur-campur? Tak, dia ikut topik guys. Okay, so saya ingatkan you all dah tahu. Soalan dia seperti mana you nampak dalam set yang kita dah bagi ni. Soalan PSPM, dia memang exactly dia punya format dia macam semua set revision yang you dah pernah buat ni. Okay, soalan pertama adalah question 1 tu adalah introduction of organic chemistry. Soalan kedua adalah alkane. Soalan ketiga adalah alkin. Soalan keempat adalah alkohol, 5 carbonyl, nombor 6 soalan yang keenam adalah carboxylic acid. Dia memang ikut macam ni. Jadi saya rasa kan, kalau you mampu buat sampai 10 set tu, ataupun kalau tak sekurang-kurangnya 4, 5, 6 set lah kan, saya rasa you dah okay dah. You dah okay dah untuk you are good to go for the PSPM. Sebab you dah biasa tengok soalan kan, you dah macam dah boleh bertenang sebab you dah boleh expect soalan satu lebih kurang macam mana, soalan kedua sebab kita memang dah susun semua soalan ni mengikut learning outcomes, mengikut kita punya syllabus requirement. Soalan satu apa benda yang kena ada kan. Sebab tu soalan nombor 1 dengan soalan nombor 2 tu kadang-kadang ada yang ada dalam soalan pertama set 1, ada yang soalan set 1, soalan revision set 2 kan. Jadi sebab tak semua kita boleh masukkan dalam question pertama, sebab tu kita ada banyak set supaya kita boleh bagi soalan yang banyak dan ada variety of question kat situ. Okay, jadi just buat je soalan-soalan PSPM ni, buat dan seboleh mungkin tolong habiskanlah buat dan biasakan supaya you boleh biasa dengan dia punya format. Jadi dalam PSPM nanti seperti yang aku tengok ni, inilah soalan-soalan dia. Lebih kurang, bukan soalan ini tau. Bukan soalan ini, soalan format dia bila begini. Soalan dia itulah ikut-ikut chapter. Jadi soalan chapter 1 tu dapat 21 markah chapter organic chemistry sebab dia punya contact hours je saya rasa hari tu 12 jam. 12 jam kan, sebulan you belajar chapter 1 tu.
kan 12 hours betul, 12 contact hours. Jadi sebab tu dalam soalan ni dia yang paling banyak yang menyumbangkan markah which is 21 marks. Okay, so yang lain-lain tu cuma ada yang 16 tu saya rasa kalau tak silap saya ialah alkin ke alkin yang paling banyak sekali 16 markah. 16 alkin ataupun alkin lah 16, yang lain tu semua 11, 14 macam tu lah, macam tu markah. Okay. Okey jadi buat je supaya, sebab kadang-kadang kan orang yang panik ni kan dalam exam, panik tu kadang-kadang tak benar tolong lah kan. Panik ni sebab kadang-kadang dia tak biasa, macam tak cukup persediaan. Jadi saya rasa kalau you dah buat lebih kurang dalam 4 ataupun 5 set macam tu, you dah agak bersedia lah bagi saya. Yang penting you buat dan you betul-betul faham lah apa yang you buat. You buat daripada set 1 sampailah set 7 ke 6 ke 7 ke macam tu. Saya rasa memang you are good to go. Dah okay dah. You dah well prepared lah for the PSPM sebab you dah nampak dah soalan macam ni. Kalau soalan bertukar pun, soalan tu mungkin structure je yang bertukar kan, tapi dia punya apa yang nak diuji tu benda yang sama. Okay. Alright, kita pergi kepada soalan seterusnya. Nombor 2. Okay, ada sesiapa nak bagi jawapan? Saya nak bagi duit raya yang kedua. Tadi Ain kan? Okay, soalan yang pertama. Okay, nombor 2. Ada tak sesiapa nak bagi jawapan untuk yang kedua ni? Saya bagi soalan yang senang je. Okay, soalan nombor 2. Anyone can give me the answer for the second structure ni? Kita ada aldehyde, kita ada C double bond OH dan kita ada hydroxyl. Jadi bila ada aldehyde dengan hydroxyl, definitely hydroxyl tu akan ada lower priority lah to be the parent chain. Okay, Khairunisa, 3-hydroxybutannal. Okay, dah ada orang bagi nama. Emily, thank you. Tapi no Khairunisa, saya rasa nama betul. Khairunisa, betul. 3-hydroxybutannal, yes, good. Okay, so jawapan dia adalah 3-hydroxybutannal. So kita akan start numbering daripada sinilah Karbon 1. Aldehyde ni memang tak ada sebarang keraguan. You akan start numbering daripada situ, nombor 1 dia. Okay, kalau dia non-cyclic lah 2, 3, 4. Jadi kita ada 3, pada karbon 3 kita ada hydroxy. Make sure guys it is hydroxy bukan hydroxyl. Hydroxyl tu ada tetapi dia adalah functional group. Kalau soalan suruh you bulatkan functional group, okay, that one ialah hydroxyl. Okay, tapi kalau dalam nomenclature, IUPAC nomenclature is supposed to be named as hydroxybutannal. Okay, so nanti Khairunisa tolong PM saya ya, Khairunisa. Okay, anggaplah duit raya walaupun raya dah habis. Okay, next number 4. Last sekali. Okay, duit raya yang terakhir sekali nak bagi. Anyone? Oh, Emily. Okay. 5-chloro-2-hexanon. Kita tengok betul tak nama dia. 5-chloro-2-hexanon. Yes, betul. Okay, Emily. Nombor 3, orang 3. Yang ketiga lah Emily. Okay, nanti Ain, Khairunisa dengan Emily nanti PM saya. Okay, 5-chloro-2-hexanon. Betul lah. Okay, I think no doubt here. Kita ada, okay, numbering definitely start from here 1, 2 sebab dia akan bagi you karbon-karbon ni nombor yang paling rendah. Kalau you start from right to left, that will give you 1, 2, 3, 4, 5 karbon-karbon pada kedudukan karbon yang kelima which is big kan, big, too big lah. Okay, kita ada pilihan yang lebih baik which is nombor 2. Okay, jadi 2, 3, 4, 5. Okay, kloro guys. Untuk soalan ni, dia senang. Tetapi perkataan kloro ini, jangan salah eja lah. Biasa perkataan kloro ni orang eja macam ni, tertinggal H kat situ. Jadi benda-benda macam ni, kloro kadang-kadang C-L-O-U-R-O, dia confuse dengan fluoro. Okay, fluoro kan macam ni, fluoro. Kalau fluoro pula F-L-O-R-O macam tu. Jadi dia mixed up antara fluoro dengan kloro tu mana satu kan. Jadi kena berhati-hatilah. Benda senang tapi boleh jadi salah disebabkan oleh salah eja je. Salah eja macam ni, kloro. Sebutan sama kan, kloro. Kloro ni pun kloro tapi dia mixed out H kat situ. Jadi berhati-hati benda ni. So hati-hati macam ni cara you kira, dan juga fluoro kalau tiba-tiba kat sini F, okay, it is fluoro lah, bukan fluoro. Alright, so done for marks untuk nomenclature aldehyde. Okay, answer lagi nampak je. Panjangnya soalan ni. Okay, biasa kalau organic chemistry memang soalan dia macam ni lah, tak dapat nak elak. Dia akan bagi satu, kita panggil ni soalan analysis question, right? So, an organic compound H, okay, C5, H10O. Kita highlightkan sikit benda ni. Okay, so dia kata forms a yellow precipitate. So compound ni dia form yellow precipitate.
dia forms a yellow precipitate. Maksudnya apa dia? Apakah maksud dia? Jadi kalau H ni form yellow precipitate when tested with 2,4-dinitrophenyl maksudnya H ni mesti has C double bond O structure dalam dia. Maksudnya dia confirm carbonyl compound. Okay, dia bagi tahu you perkataan forms a yellow precipitate when tested with 2,4-DNPH. Maksudnya ini adalah Brady's test dan dia mengesahkan bahawa H ni is definitely a carbonyl compound. Tapi tak tahu lagi sama ada dia ketone ataupun dia aldehyde lah. Kita tahu dia ada carbonyl je, dia ada C double bond O dalam structure dia. Okay, seterusnya H reduces Tollens region. Okay, jadi ini adalah maklumat penting seterusnya dia reduces Tollens region. Maksudnya dia positif dengan Tollens region tapi H does not form but does not form any precipitate with alkaline iodine solution. Guys, sebenarnya apa yang dia bagi ni semua adalah clue untuk bagi tahu you H ni apa. Okay, so tadi forms a yellow precipitate, dia ada carbonyl compound. Kemudian H reduces Tollens region, maksudnya satu tadi dia has carbonyl compound. Okay, kejap ni adalah yang pertama. Yang kedua, pasal Tollens region. Okay, saya buat tempat ni lah. Okay, yang ini adalah maksudnya nak bagi tahu apa? Reduces Tollens region. Apa maksud reduces Tollens region ni? Kalau dia positif dengan Tollens region, so apakah maksudnya? Apakah yang cuba dia beritahu kat sini? Ada sesiapa boleh feedback? Aldehyde, very good Emily. Okay, betul. Okay, so dia adalah, H ni adalah aldehyde. So, sorry. Dia adalah aldehyde. Kemudian H does not form any precipitate with alkaline. Iodine solution ni adalah iodoform test. Maksudnya H ni negatif dengan iodoform test. Maksudnya dia tidak ada struktur methyl carbonyl. Dia tidak ada struktur ini. Dia tidak ada struktur ini. Dalam compound tu sebab dia bagi you molecular formula kan. Maksudnya dia nak bagi tahu, dia nak suruh kita buat struktur tu. Dia nak suruh kita buat struktur dia. So dia nak bagi tahu dalam H ni dia tidak ada struktur ini. Dia tidak ada struktur methyl carbonyl. Kalau dia ada struktur methyl carbonyl, dia akan positif dengan iodoform dan dia akan form precipitate dengan alkaline iodine solution. Sebab alkaline iodine solution ni sebenarnya adalah iodoform. Okay, jadi dia negatif dengan iodoform tapi positif dengan Tollens test. Maksudnya H adalah aldehyde. Jadi kita kena reka, kita kena come out dengan satu struktur yang dalam struktur tu mesti ada C double bond O dan juga you kena pastikan bahawa dia adalah C double bond OH. Sebab dia positif dengan Tollens region. Okay. First bagi tahu dia C double bond O je, tapi C double bond O tu could be aldehyde and also could be carbonyl. Tapi the second clue ni dah confirmkan bahawa dia adalah aldehyde. Jadi what is the functional group present in H? Present functional group adalah carbonyl. Regardless dia tu adalah aldehyde ataupun ketone, tapi functional group adalah refer kepada carbonyl. So jawapan dia adalah carbonyl. Carbonyl. Bukan aldehyde, bukan ketone. Sebab aldehyde dengan ketone tu adalah homologous series ataupun class of compound dia. Maksudnya nak bagi tahu functional group adalah carbonyl, tetapi dia punya class of compound ataupun homologous series adalah aldehyde. Okay, so kita bukan nak homologous series, kita bukan nak class of compound, kita nak functional group. So it should be carbonyl. Alright. Kemudian next adalah why does hydrogen pula. Why does orang kimia nampak H terus hydrogen kan. Okay, why does H give negative results okay with alkaline iodine? Okay, so kenapa H give negative result? Because it does not have carbonyl methyl carbonyl structure. So jawapan dia it does not have methyl carbonyl structure. Ataupun kalau you macam tak boleh recall apa nama dia methyl carbonyl, you just boleh kata because it doesn't have this one, this structure. Okay, you just boleh buat ni, okay, structure. Boleh je, tak ada masalah, Okay, kalau katakan masa tu macam puas duk fikir kan, dah selawat 10 kali ni macam tak boleh come out, tak boleh ingat juga apa nama dia. Kan, macam tak boleh nak recall structure dia, you just can just draw the structure. Okay. Alright, kemudian yang ketiga, draw the structure formula of H if it has, guys, this is very important if it has a quaternary carbon. Ini adalah poin yang sangat penting yang membawa kita kepada structure of H. Okay, kemudian kita nak IUPAC name dia. Alright, sekarang ni yang kita dah tahu dia adalah aldehyde dan dia adalah quaternary carbon. Saya rasa itulah the ultimate clue yang kita boleh
boleh dapatkan what is the structure of H. Okay, now kita buat. So yang pertama, dia mesti aldehyde. Wajib sebab dia positif dengan tolerance test. Tolerance region. Okay. Kemudian kita tahu carbon H ni adalah HC5 So hydrogen lagi. Okay. H ni adalah C5H10O. Okay. Jadi ini adalah, saya buat tepi sikit ni, takut ganggu. Okay. Jadi sekarang definitely C double bond O dah confirm ni. Okay, dan kemudian dikata dia ada quaternary carbon. Guys, quaternary carbon tu adalah carbon yang attach dengan 4 carbon yang lain. Quaternary. Primary, 1 carbon. Secondary, 2 carbon attach dengan dia. Tertiary adalah 3 carbon. Dan quaternary adalah carbon ini mesti carbon yang attach dengan 1, 2, 3 dan 4. Settle kan 5 carbon kat sini. Dah ada 5 carbon. So ada 1, 2, 3, 4, 5 settle. Okay. Sebab yang lain-lain ni mestilah CH3. Ini pun CH3. Dan ini pun CH3. Okay. Kira balik 5 carbon. 1, 2, 3, 4, 5. Betul. Hidrogen ada 10. 3, 6, 9, 10. Betul. Dan O dia ada 1 betul set. Okay. So jadi ini adalah hidrogen. Ini adalah H hidrogen. So this one adalah H. Alright. Sebab tu saya kata ini adalah dia punya ultimate clue dia, quaternary carbon. So ini adalah structure. Dan satu lagi yang paling penting, ni kalau you buat dalam bentuk expanded dan juga expanded plus condensed lah kat sini kan. Tapi kalau you nak buat dalam bentuk skeletal pun should be no problem sebab dia kata structural formula. So kalau structural formula ni you boleh bagi either expanded structure, condensed structure ataupun dalam bentuk skeletal structure. You dalam bentuk skeletal structure, kita pergi kepada yang ini Okay, ada 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dan kalau you nak buat kat sini, H tak ada masalah. Kalau tak buat pun tak apa sebab kita tahu H is not mentioned, is not written kan dalam skeletal structure. Kemudian kita ada CH3 dan juga another CH3. So ini adalah structure skeletal. Kalau you nak buat dalam bentuk condense, saya rasa tak condense lah kot. Saya rasa you akan buat dalam bentuk ini dulu kot sebab you nak tahu quaternary kan. So kalau dalam condense, kita ada C kat sini. Kemudian kita ada CH3 sebanyak 3 kali. Kan? 1, 2, 3. So DC. Kemudian kita ada CHO. Okay. Ini dalam bentuk condensed. Ini dalam bentuk expanded. Ini dalam bentuk skeletal structure. Okay. Nak tanya. Kalau jawapan 2, because H is aldehyde and only ketone give positive result with alkaline iodine. Kejap nak faham je. Kalau jawapan 2 tu, why does H give negative result with alkaline iodine? So you nak bagi jawapan because H is an aldehyde, tak ada kena-mengena. Farhana, jawapan kalau you kata H is an aldehyde, kejap saya nak share soalan ni kepada semua orang supaya semua orang boleh nampak, boleh. Okay so nak tanya kalau jawapan 2 because H is aldehyde, okay, saya nak jawab yang tu dulu, is aldehyde? Tak tepat sebab negative result with alkaline iodine ini adalah iodoform test. Okay, iodoform test. Oh, nak cakap aldehyde aldehyde. Okay, biasanya iodoform test ni adalah kepada methyl carbinol dalam alkohol dan juga dalam ketone kan. Tapi kalau you jawab aldehyde, kejap H is aldehyde. Kejap Kejap saya is an aldehyde. Okay. Kita tengok kejap saya nak tunjukkan. Kalau you nak kata aldehyde, this one is also aldehyde. Sebab sekarang kita belum buat lagi structure H tau. Jadi saya nak bagi tahu sekarang, okay, this is also aldehyde guys. Nampak tak aldehyde? Tapi dia ada structure methyl carbonyl. Nampak tak? Dia ada structure methyl carbonyl walaupun dia aldehyde. Jadi kita tak boleh nak assume bahawa ketone saja yang akan puas dengan iodoform test. Sedangkan ethanol, ini adalah ethanol ini structure ethanol. But ethanol also positif dengan iodoform test walaupun dia adalah aldehyde sebab dia ada structure methyl carbonyl. Jadi yang pentingnya iodoform test ni adalah dia nak tengok ada structure ni tak? Ada tak structure CH3 C double bond O. Dia nak tengok ada tak structure ini. So dekat sini ni it doesn't matter H ke ataupun C ke. It doesn't matter. Maksudnya tak semestinya ketone. Dia boleh juga aldehyde. Ethanol will be positif dengan
iodoform test. Okay, jadi untuk menjawab soalan tadi, dia kata apa tadi kejap saya balik. So is aldehyde and only ketone give positive result with alkaline, tak tepat. Tak tepat sebab ethanol is an aldehyde dan dia juga positif dengan dia give positive result dengan iodoform test. Okay, jadi untuk jawapan yang paling sesuai kan, paling betul untuk soalan nombor 2 ni adalah H give negative result with alkaline iodine because H does not have methyl carbonyl structure. Itu je yang jawapan yang paling tepat. Jadi kalau you kata dia adalah aldehyde, sebab kita sekarang kita baru nak bagi draw structure kat sini kan. Jadi maksudnya sekarang ni kita tak tahu lagi structure dia apa. Jadi berdasarkan apa maklumat ni, kita kena bagi tahu apa structure dia. Okay. Jadi so again I want to emphasize that aldehyde will give positive result kepada iodoform test, tapi bukan semua aldehyde lah, ethanol saja. Ethanol akan bagi positive result. Jadi ethanol tu jenis aldehyde. Jadi kita tak boleh buat conclusion bahawa yang akan positif dengan iodoform test ni adalah cuma aldehyde. Cuma ketone saja, sorry. Ketone tak. Ethanol pun positif. Ethanol is an aldehyde. Okay, jadi untuk soalan nombor 2 ni jawapan yang Fana bagi tadi. Very good question guys, very good. Sebab saya rasa pun ramai orang ingat ketone je akan bagi positive result dengan iodoform test. Okay, bukan iodoform, bukan ketone. Mostly ketone lah, mostly ketone. Memang ketone lah sebab C double bond O biasanya kat sini adalah C lah kan, karbon apa-apa karbon apa benda apa-apa karbon lah, karbon group, etil ke metil ke ataupun apa-apalah kan. Tapi apabila dia bonded dengan hidrogen, satu hidrogen dia akan jadi ethanol, tapi sebab ethanol tu masih ada structure metil carbinol ni, maka dia akan positif. Jadi ethanol hanya satu aldehyde hanya satu aldehyde je yang akan positif dengan iodoform, which is ethanol. Jadi tak boleh, tak sesuai lah kalau kita nak bagi tahu hanya ketone saja akan bagi positive result dengan iodoform. Okay, jadi my answer still jawapan dia adalah because hydrogen lagi, because H distractive betul lah kan H ni, because H does not have a methyl carbonyl structure. Okay, so that is my answer lah. Okay, so hopefully you pun boleh faham lah kenapa kita tak boleh kata H because H is an aldehyde. Ya, tak bahaya tu statement tu, statement tu tak tepat keseluruhannya. Okay, jadi so done, kita dah habis dah yang ini, maka kita akan bagi so done settle. Kemudian soalan yang keempat, give IUPAC name for H. Jadi H ni saya dah memang dah highlightkan dia punya parent chain dia. Jadi ia adalah 1, 2, 3. Jadi jawapan dia adalah 2,2. Okay, jawapan dia adalah 2,2-dimethyl propanol. Okay, aldehyde tak payah letak nombor pada parent chain kepada functional group sebab memang dia dah satu. Dia memang akan dikira daripada C double bond O itu. Sebab tu kita tak payah letak sebab dia memang semua start dengan satu daripada C double bond O tu. Okay, memang wajib start pada sini, tak boleh start dari tempat lain. And that's why kenapa tak letak lah. Okay, so jawapan dia adalah 2,2-dimethyl propanol. And then soalan yang terakhir sekali adalah write a separate equation for the reaction of H with Tollens reagent and 2,4-dinitrophenylhydrazine. Okay, so Tollens reagent, okay, saya rasa kena ini tak tahu karbon ini punya equation ni macam agak payah sikit lah kan, sebab dia banyak structure yang besar-besar dan yang kita tak biasa, sebab Tollens reagent ni sebenarnya adalah satu sejenis kompleks, kompleks ion. Jadi dia punya Tollens reagent ni adalah Ag dalam bracket NH3 2 kan. So kita buat plus lah, ataupun kita just buat bracket macam tu, plus kat luar, dan dia mesti bersama-sama dengan strong base. Dia mesti ada base, mesti ada strong base. Kita masukkan sodium hydroxide kat dalam tu. So ini adalah Tollens reagent. Dan juga untuk dinitrophenylhydrazine ni, saya biasa akan lukis structure ni dulu. Okay, structure ini. Kemudian kita ada N. Saya selalu biasa setuju sebab saya nak buat nitro dulu, dinitro kan. Pada karbon yang kedua ada NO2, dan pada karbon yang keempat 1, 2, 3, 4 ada NO2, ada 2,4-dinitro. 2,4-dinitro, okay, baru saya nak buat phenyl. Ini adalah phenyl, and then hydrazine adalah N, ini ada H kan. Kemudian ada NH2 kat sini. Okay, itu adalah structure. Ini adalah structure dinitrophenylhydrazine, okay, 2,4-DNPH. Alright, dan kena make sure semua N ni kena ada 3 bond lah N ni 1, 2, 3, 1, 2, 3, nampak N tak boleh ada 4 bond sebab sebenarnya dia ada lone pair yang kita tak nampak sebenarnya. Sebab tu nampak semua nitrogen dia ada 3 bond je. Maksimum 3 bond. Dia tak boleh ada
4 bond. Sebab 4 bond yang keempat tu sebenarnya adalah bukan bond, dia adalah lone pair yang memang invisible, kita tak nampak. Okay, jadi equation yang kita boleh buat adalah, nah macam inilah jawapan tadi tu. Okay, H does not have any metal carbonyl group in its structure. Okay, so jawapan yang tadi lah yang saya highlightkan tadi. Okay, so ini adalah dia punya equation, reaction with tolerance reagent. Kita ada 2,2-dimethyl propanol tadi react dengan tolerance reagent. Ni saya nak tambahkan mesti ada OH kat sini, wajib. Tak cukup ni equation ni. Ini skema asal dia. Okay, so ini adalah tolerance reagent dan kena ada hydroxide ion untuk menunjukkan bahawa dia dalam strongly basic condition. Kemudian apa yang berlaku adalah ini sebenarnya adalah reaction oxidation. Jadi maksudnya yang ini akan dioksidakan untuk produce carboxylate ion dan juga memendakkan silver precipitate. Dia akan form silver metallic silver precipitate dekat inner wall of the test tube kan. You nampak nanti silver mirror nanti. Okay, so this one adalah silver mirror. Tak payah tulis lah, saja je tulis. Okay, so 1 mark. Nampak 1 markah ni untuk keseluruhan. Jadi kalau ada satu salah, macam salah lah kat sini. Okay, so 1 markah untuk keseluruhan. Macam kejam sikit lah. Selalu biasa markah 2. Sini 1 markah. Dan ini 1 markah. Tapi dia assume yang you mesti dah tahulah untuk tolerance reagent ini. Okay, ini adalah yang untuk tolerance. Dan yang dia kata dia bagi yellow precipitate when reacted with 2,4-dinitrophenylhydrazine. Inilah structure dia. Okay, cuma saya takkan tulis structure macam ni lah sebab saya rasa pun kat dalam kelas you all pun, saya rasa lecturer masing-masing pun akan lukis terbalik kan macam saya buat tadi. Dia buat macam ni NH ataupun terus H2 tu kat situ, H kat sini, sebab kita nak lukiskan dia punya produk. Sebab kalau you melukis dia macam ni, unless kalau you dah hafal lah kalau you dah hafal, ni adalah NO2, ni adalah NO2. Sebab apa? Sebab kita nak tengok nanti O ni dan juga 2H ni akan dikeluarkan kan sebagai H2O. So nanti C double bond. Sebab tu kalau saya pun saya akan lukiskan macam ni. Macam tadi tak kisahlah kan. Tapi bila kita nak buat equation, for me saya akan buat apa-apa yang menyenangkan saya untuk buat equation. Jadi I will do my equation as this. C double bond O. Ada H. So saya malah nak buat benda ni. Okay, ni you faham lah. Okay, so kat sini plus dengan NH2. Kemudian NH pun bolehlah nak buat macam tu. Okay, sebab nanti kita nak bagi dia nampak yang 2H tu keluar. Okay, yang ini. Okay, so kat mana yang dia keluar tu, kat situ dia akan bonding. Dia akan buat bonding kat situ. So kita akan dapat nanti. Okay, ni saya tak buat equation plan. So because this is not my focus. So fokus saya ialah pada CH kat sini, pada yang ini double bond. Terus akan bond dengan N yang kat sini. Kan N, lepas tu lagi N, and then the rest sama je. Lukis je yang seterusnya. Sebab tu kalau saya akan lukiskan benda-benda yang saya rasa boleh membantu saya untuk buat equation lah. Rather than dia buat macam ni, nanti takut nanti nak sambung kat mana pun tak tahu kan. Okay, so jawapan dia lah macam ni, plus H2O. Okay, so dia sambung kat sini. Buang O dan buang 2H daripada 2,4-DNPH. So sambungkan C double bond terus dekat N. You akan dapat dia produk dia nanti. Dia sebenarnya susah nak lukis mula-mula, tapi bila you dah tahu, ni sebenarnya salah salah. Betul lah. Dia terbalik kan. Dia buang kat ni. Dia buang ni, dia buang O kat sini. So dapatlah sambung kat situ. Okay, 1 markah. Sebanyak-banyak ni, sepanjang-panjang ni 1 markah je. Okay, so ada keseluruhannya ada 14 markah lah. Oh, tak habis lagi. Okay, soalan yang terakhir. Sempat tak ni Okay, baru bersyukur. Okay, sempat. Okay, soalan yang ketiga. Soalan ketiga dalam chapter carbonyl ini adalah based on the, so kita dah masuk tentang chemical reaction of carbonyl compounds. Okay, based on the reaction scheme below, draw the structural formula for D and C, kemudian state reagents A and B. Okay, kita kaji sekejap. So kita start dengan ni. Kita ada apa ni? Kita ada apa nama compound ni? Etanon. So ini adalah apa nama compound ni? 1-cyclohexyl etanon kot nama dia. Bukan nama. Okey, kejap. Soalnya tak suruh bagi nama pun kan. Okey.
Okay, so kita ada start daripada sini, kemudian kita pergi kepada, saya rasa kita akan pergi pada C dulu lah kot sebab dia nak D dengan C dan D lah. Okay, kita tengok yang C dulu. So ini adalah reaction untuk produce cyanohydrin. Ini reaction untuk produce cyanohydrin. Cyanohydrin. Saya rasa kan guys soalan yang melibatkan ketone dengan aldehyde ni semua senang sebab dia akan berubah kat sini je. Nampak tak? Dia akan ubah kat situ. So you just draw back the structure. You just draw back the original structure. Kan buat C. Lepas tu you buat O. Lepas tu you buat CH3, original structure. Sebab nanti yang akan buat reaction itu adalah, yang akan bertambah adalah satu H masuk sini. Kan daripada acid ni. Dan juga kat sini akan masuk dengan CN. Okay. So cyanohydrin. So adalah cyanohydrin. Dia buat pertambahan. Jadi semua reaction yang melibatkan carbonyl ni dia akan berlaku dekat carbonyl group tu je kat situ. Yang lain semua remain the same. Yang warna merah tu semua benda yang dah memang asal kan. Jadi yang tambahnya H dengan CN tu je. So same goes to D ni pun sama. You just draw back the original structure. Kan? So D ni adalah structure yang asal. Kan ni, okay, saya lukiskan C, lepas tu ada CH3 dan ada O. Okay, jadi sekarang apabila lepas tu apa nak ditambahkan tu kena tengok apa yang dia buat reaction lah dengan siapa, apa reagent yang dia react tu. Okay, so kita ada sodium borohydride, orang panggil ni Nabiha kan. Nabiha ni Nabiha dengan Mio. Mio ni alamak you sebenarnya tak sepatutnya, ini adalah memang formula alkohol lah macam Mio ni. Ini adalah metanol. Kebanyakan ni lah kan etanol macam tu. Ini adalah dia punya nak cakap abbreviation dia itu, tapi biasanya orang takkan letak sini metanol lah. Okay, so ni adalah metanol sebenarnya. Okay, metanol dengan sodium borohydride. Jadi sodium borohydride dengan metanol ni adalah sejenis reducing agent. Okay, bila reducing agent maksudnya dia akan reducekan compound carbonyl ini kepada alkohol. Okay, so dia akan produce alkohol. Jadi apa yang akan ditambahkan adalah dia akan tambahkan 2H. Okay, so 1H masuk sini dan 1H lagi masuk kat sini. Okay, so that is what will be done by sodium borohydride kepada structure ketone ini. Okay, so dia tambahkan 2 hidrogen di sini lah seperti mana yang you nampak dekat sini. Jadi you akan dapat a secondary alcohol kat sini. Okay, so ketone dia akan produce secondary alcohol. Kalau you reducekan aldehyde, you akan dapat primary alcohol lah. Okay. Kemudian kita tengok sekarang, so done, this one done. So state reagent A dan juga B. So reagent A, kita tengok sekarang kita ada ketone, kemudian kita ada reagent 2, reagent ni 1 dan 2. Kalau kita perasan 1 dan 2 ni sebenarnya adalah reaction yang kita panggil apa berturutan lah, yang this one followed by apa? Dia mesti tambah A followed by B. Jadi kalau tengok sini produk je adalah sama macam produk D kan? Sama dengan D, nampak tak? Yang ni sama dengan D tadi tu, sebiji sama. Jadi maksudnya apa yang dilakukan oleh reagent A dengan juga B ni adalah dia adalah sejenis reducing agent as well. So ini pun adalah reducing agent sebab dia reducekan ketone ni kepada alkohol, kepada secondary alcohol, reducing agent. Jadi maksudnya ada dua je saya rasa yang belajar dalam kita punya syllabus. Satu adalah sodium borohydride dan satu lagi adalah lithium aluminum hydride. Jadi saya rasa yang ni memang refer kepada lithium aluminum hydride lah. Jadi nombor satu ni adalah lithium aluminum hydride. Okay, followed by hydrolysis, penambahan air. So yang nombor 2 ni adalah H2O. Jadi H2O ni saya tengok ada banyak-banyak version. Ada orang pakai H2O, ada orang pakai H3O+. Tak kisahlah mana-mana pun boleh H2O ataupun ada orang pakai H2O kemudian pakai H+ pun boleh juga. Jadi mana-mana satu, yang ni boleh, yang ni boleh, yang ni boleh. So ada banyak version. Tapi mesti dilakukan secara berperingkat lah. Nama dia berperingkat. Yang pertama kita tambahkan dulu lithium aluminum hydride ni kepada ketone ini. Kemudian dia akan dapat something. Dia dapat satu produk yang intermediate, produk perantara. Kemudian baru produk itu akan dihidrolisiskan oleh air. Sebab apa? Sebab lithium aluminum hydride ni tak boleh jumpa. Dia tak boleh jumpa dengan
dia tak boleh direct dengan air sebab nanti akan meletup, ada explosion boleh berlaku lah, bahaya Jadi sebab tu dia buat secara 1-2 kat sini. So dalam saya rasa syllabus kita memang ada yang ni je kot, yang 1-2 tak ada lain, yang 1-2 macam ni. Dia ni saja, lithium aluminum hydride followed by acidic hydrolysis. Okay, H2O ataupun yang ni mana-mana pun boleh, tiga-tiga. Okey So ada 4 markah, memang untuk setiap satu ni 4 markah lah satu-satu. C 1 markah, D 1 markah, 1 markah A, 1 markah B. Okey, yang ni je dia dah jadi 2 markah separate sebab dia bagi you A dan B ni separately. Okey, 4 markah habis. Alright. So kita pergi kepada soalan yang terakhir, soalan yang 6 melibatkan carboxylic acid punya soalan lah. Okey, jadi kita pergi kepada soalan pertama. Biasa soalan pertama ni memang melibatkan nomenclature lah. Okay, soalan yang melibatkan nomenclature, kebiasaannya. Memang soalan pertama tu biasanya memang nomenclature untuk topik-topik yang selain daripada chapter 1. Chapter 1 tu dia ada banyak benda lah. Tapi chapter 2, alkin, alkohol, semua dia start dengan biasanya nomenclature dulu. Okay. Jadi soalan pertama, name the following compounds according to IUPAC nomenclature. Jadi kalau tengok soalan 1 dan 2 ni dia almost similar kan. Dia hampir-hampir sama. Yang membezakannya cuma yang pertama ni adalah aromatic carboxylic acid dan yang kedua ni is non-aromatic carboxylic acid. Okay, jadi kalau ni aromatic carboxylic acid, kita tahu yang ini akan memberikan you satu nama khas. Okay, which is benzoic acid. Okay, kita akan ada nama khas which is benzoic acid. Ni adalah antara masa you belajar tentang aromatic compound kot you ada 6 kan, yang ada aniline, phenol, benzene sulfonic acid, benzoic acid, acetophenone benzaldehyde. Itu semua itulah. Salah satunya adalah benzoic acid. Okay, jadi kalau ini adalah you punya parent chain, maka kita akan start ni counting ni nombor 1. Bisa rasa sebab NO2 ni duduk kat tengah-tengah kan, jadi sama ada you buat anti-clockwise ke ataupun clockwise, doesn't matter kan. Dia akan beri carbon yang ke-4. 1, 2, 3, 4. So kita ada 4 nitro kan benzoic acid, atau 4 ni adalah para kan sebab dia aromatic kan. Bila aromatic dia boleh gunakan auto para meta. Okey. Ini adalah kedudukan para, jadi para nitro benzoic acid. So ada 2 nama lah. Dalam exam jangan tamak-tamak tau. Dalam exam buat salah satu je. Walaupun kita tahu dua-dua tu betul kan. Janganlah buat macam okay, nak tunjukkan kita tahu macam-macam kan, kita buat atau okay, you buat salah satu, you decide nak pilih yang ni ke ataupun yang tu, mana satu sebab kita pemeriksa takkan pilih tiba-tiba pula kan, kalau tiba-tiba tersalah pula, dia tak orto ke kan, dia jadi salah. Jadi atas betul, bawah ni salah terus. Okay, kita takkan pilih dalam pemakahan, dalam pemeriksaan kertas, pemeriksa tidak akan pilih. Dia takkan pilih masa jawapan yang betul. Jadi you nak kena bagi mana satu yang nak bagi jawapan. Jangan bagi jawapan minta pemeriksa pilih. Sekiranya jawapan yang betul ialah para kan, tiba-tiba you buat orto kat sini. Salah kan? Yang ni betul ni, tapi ni salah. So salah terus. Jadi you pilihlah mana-mana satu. Okay? Jangan tamak-tamak. Tunjukkan, bagi salah satu jawapan je yang you rasa dah confident tu betul ya. Okey, yang ini pula adalah bukan aromatic. Maka bila bukan aromatic, you tak boleh gunalah autoparameter dan dia tidak generate satu nama yang baru kan. Macam ni benzoic acid, tapi dalam kes ini tak akan jadi benzoic acid lah. So dia akan jadi, ini adalah cyclohexane benzoic acid pula. Cyclohexane carboxylic acid. Carboxylic acid. Okay, dia macam tadi kan, macam aldehyde tadi, carbaldehyde. Cyclohexane carbaldehyde. Jadi kalau kat sini dah bagi dia nama, kalau itu adalah parent chain dia, so you start counting from here lah. So clockwise ke anti-clockwise, it doesn't matter sebab NO2 dia memang berada pada carbon yang keempat. Jadi kita akan ada 4 nitro, okay, cyclohexane carboxylic acid. Okay. Jadi saya rasa soalan ni bagus dia boleh membezakan you antara dua jenis carboxylic acid walaupun dia punya substituent dia sama 4 nitro tapi dia punya parent chain dia berbeza kan. So setiap satu ni satu markah satu markah. Jadi yang ini asalnya ialah para. So dua-dua ni betul. Tapi bagi nama salah satu saja. Okay. Alright. Yang kedua adalah draw structural formula for the following compound. So still pun dia akan bagi you 2 marks kat sini. Each 1 mark lah. Okay, kita ada 4-methyl pentanoic acid. Jangan overlook benda ni
perkataan pentane kat sini. So kita ada 5 karbon. Yang pertama, okay, 1, 2, 3, 4, 5. Pada karbon yang keempat kita ada N, which is double bond. So 1, 2, 3, 4. Pentano acid So pentano acid, C double bond. Oh, kita kena buat yang ni dulu. Alamak. Kita kena buat parent chain dululah carboxylic acid kan. Kita akan start counting daripada situ. C double bond O, alamak OH. Buruk pula saya pindah double kejap. Okay, double bond OH. Jadi kat ni karbon 1, karbon 2, karbon 3, karbon 4. Double bond kat sini. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, jadi pada karbon 4 juga ada methyl. So CH3. Guys, bila kita nak buat benda-benda macam ni kan, jangan silap bila you nak buat C and then CH3, make sure you punya C tu bonded dengan C. CH3 macam tu. Jangan buat, ni betul. Okay, jangan buat C, kemudian you buat CH3. Walaupun ada CH3 di situ, tapi salah salah connectivity dia. Sebab bila kita expandkan structure ni, sebenarnya C, dia bond dengan C dan H tu adalah pada C yang kedua tu, pada substituent tu, bukan pada C yang direct bond dengan dia. Nampak tak? So the C is bonded to CH3. CH3. Kalau you buat macam ni, this is wrong because the hydrogen is not directly bonded to this carbon. Salah salah sangat. Okay, sama juga kalau kita buat C yang bonded dengan NO2 for example. It's supposed to be like this. Ni betul. Okay, kalau you buat C bond dengan NO2, salah. Salah ni, salah sangat salah. Sebab dia bond tu ialah C dengan N. So sepatutnya adalah C, dia bond dengan N, lepas tu N tu dia bond dengan NO macam tu. Dia macam tu NO ni, dia punya structure dia begini. So C dengan N directly. So bila you lukis structure, benda-benda macam ni kena perhatikan betul-betul supaya kita kena make sure pemeriksa memang dia akan pandang benda tu dulu dia akan pandang betul tak you buat sambungan tu, betul tak metal tu kat situ, nitro tu betul tak, ataupun apa-apa yang macam NH2 ke, benda macam tu pemeriksa akan tengok betul tak connectivity dia, nak tengok you betul tak dia punya sambungan macam ni, C dengan C itu betul. Alright, the rest kita just penuhkan dia punya octet lah so CH2, ataupun kalau you nak tengok saya rasa untuk macam ni kita buat expanded betul-betul lah so kita ada CH2 kat sini. Okay, kira balik karbon ni 1, 2, 3, 4 okay, betul. Okay, 1, 2, 3, 4 betul. 1, 2 saya ada CH2 kat sini. Kat sini pun ada CH2. Okay, so satu markah kat sini. Right, okay, so yang kedua adalah trichloro 2-hydroxybutanate. So I'm going to do this one, the parent chain dulu. 1, 2, 3, 4 double bond O, OH. Okay, carbon 1, carbon 2 kita ada hydroxy. Ini pun sama antara benda-benda yang selalu student salah kat sini sebab dia buat C, OH. Tak pun C lepas tu kat tengah-tengah. Dekat O pun bukan, dekat H pun bukan. Salah juga benda ni. Ni tak adalah. Macam contoh ni dia macam OH kan. Dia buat bond tu kat tengah-tengah macam tu. Pun salah juga. Okay, so benda-benda macam ni tolong perhatikan sebab benda ni lah yang memang pemeriksa akan tengok dulu first kali. Masa dia nak marking. Betul tak? Kat tempat-tempat mana yang ada substituent tu, betul tak dia punya connectivity dia. Okay. So highlight lah tentang benda ni. Pada carbon 3 ada chloro. So Cl. Jadi satu lagi my advice adalah bila soalan tu dia ada macam bersilang kan, macam sebelah-sebelah ni dia ada substituent. So untuk nampak cantik lah structure tu kan, you buatlah satu atas satu bawah. Kalau nak buat dua-dua bawah ni pun tak ada masalah. Cuma biasanya kita buat macam tu kalau nak buat expanded. Kalau nak buat condensed kita buat sebaris je lah kan. Tapi biasanya bila kita buat, bila ada carbon ni sebelah-sebelah satu atas satu bawah you buat. Okay. Jadi the rest ada masalah lah. Okay. CH3. Kemudian 1, 2, 3, tak cukup satu lagi which is hydrogen. Ini pun samalah, satu lagi hydrogen and then this one. Okay, another one mark here. Yeah. Alright, so itu adalah untuk draw structural formula. Jadi benda-benda yang saya highlight tadi tu tolong take note lah ya. Okay, now kita kepada dia punya physical properties. Kalau dalam alcohol tadi dia dah tanya tentang boiling point kan. Now kita cerita pasal solubility pula. Guys, bila every time kita nak jawab soalan solubility kena make sure penerangan you kena berkait dengan
kena ada kaitan antara molekul itu ada ability tak untuk form hydrogen bond dengan water molecules. How prone the molecules ataupun how strong the ability of that particular molecule to have to be able to be bonded with water molecules. Kena highlightkan boleh tak compound itu ada ability, able tak dia buat hydrogen bonding dengan water molecules. So perkataan with water molecule tu is very important sebab kita nak bezakan antara boiling point dan juga solubility. Kalau boiling point adalah hydrogen bond antara compound itu dengan compound itu sendiri sesama dia. A dengan A dengan A dengan A dengan A macam tu. Tapi kalau solubility adalah antara A dengan water, A dengan water, A dengan water, A dengan water macam tu. Okay, jadi kena highlightkanlah perkataan able to form hydrogen bond with water molecules. That is very important. Jadi sekarang kita ada ethanoic acid, okay, and juga butanoic acid with water. Explain your answer. Compare the solubility. Soalan ni pun soalan terbuka. Dia tak bagi tahu yang mana satu yang ada low solubility ataupun high solubility. Jadi you decide. You decide dan you just follow accordingly. Okay, you just follow through lah. Kalau you decide ethanoic acid, then ethanoic acid tu is more soluble dan penerangan you tu semua fokus kepada ethanoic acid. Kalau you decide butanoic acid has lower solubility in water, then penerangan you semua tentang butanoic acid. Okay, so decide dan follow accordingly. Apa yang you nak buat explanation tu. Okay, so ada 5 markah. So now my answer would be, okay, both molecules have carboxyl group COH and are able to form hydrogen bond with water molecule. Ini adalah point yang you tak boleh tak ada. Okay, sebab kita nak bagi tahu yang dua-dua compound ini, dua-dua compound carboxylic acid ni dua-dua boleh ataupun mampu buat hydrogen bond dengan water molecules. Jadi dua-dua ni sepatutnya larut dalam air. Okey, tetapi antara dua ni ada yang lebih larut dalam air. Siapa? Okey, jadi kenapa? Ada you kena elaborate lah benda tu. Okey, jadi sekarang dua-dua ada COH group, maka ada carboxyl group, maka dua-dua ni sepatutnya boleh larut dalam air. Okey, tetapi saya rasakan sebelum apa-apa pun, saya rasa lebih baik you lukis structure lah kot. Macam ethanoic acid ni, you lukiskan structure dia CH3 COOH. Saya rasa bila you lukis, you baru akan dapat gambaran, okay, apa yang you nak ceritakan. Ini butanoic acid, CH3, CH2, CH2, COOH. Okay, nampak tak? Dua-dua ada COH. Okay, so dua-dua ngam. Okay, dua-dua dah boleh buat hydrogen bond dengan water. Tapi yang ini dia ada dua. Dia ada satu. Okay, ni COH ni adalah tadi yang kita dah bandingkan kan. Okay, yang ni dia ada yang ni pula. Apa yang saya highlightkan ni? Ini adalah size alkyl group dia. Alkyl group ni apa pula? Alkyl group tu adalah hydrophobic area. Jadi kalau hydrophobic area ni makin besar dia, makin besar hydrophobic area tu makin susah compound tu nak larut dalam air. Sebab apa? Sebab hydrophobic. Dia tak suka air. Dia takut dengan air kan. Jadi dia tak nak buat bonding dengan air. Jadi sebab itu semakin panjang ataupun semakin besar you punya alkyl group, semakin besar dia punya hydrophobic area, semakin susah ketelarutan di dalam air. Semakin susah dia nak buat hydrogen bond dengan air, maka dia punya solubility akan jadi lebih rendah. Okay? Jadi sekarang decide lah you nak cerita yang tinggi punya ketelarutan ke ataupun lower ketelarutan dia. Okay? So dalam case ni, saya nak cerita tentang butanoic acid. Okay? So my point would be size of alkyl group of butanoic acid is bigger than ethanoic acid. Okay? Maka size of hydrophobic region of butanoic acid is bigger jugalah kan, sebab size alkyl group ni dia directly proportional dengan size of hydrophobic region. The bigger the alkyl group, okay, the bigger the size of hydrophobic region lah. Okay, jadi sekarang ni bila size of hydrophobic region of butanoic acid is greater or bigger, kesan dia adalah the ability to form hydrogen bond with water molecules of butanoic acid is lower. Okay, ataupun you boleh terus cakap lah, therefore butanoic acid has lower ability to form hydrogen bonds with water molecule. Nampak tak perkataan hydrogen bond with water molecule? Kita akan selalu cakap hydrogen bond with water molecule apabila kita nak explain tentang solubility. Okay, jadi kesan daripada itu, okay, solubility of butanoic acid is lower than ethanoic acid. Nampak tak saya buat warna biru tu last kali? Jangan letak ke atas sekali, sebab kalau atas sekali macam tadi kan, dia punya ayat tu tergantung. Nanti ability to form sampai sini je. Lepas tu apa? Solubility. So kita buat tu konklusi tu kat bawah sekali. Sebaik-baiknya lah supaya dia punya penerangan tu macam habis lengkap kat situ. Okay? Jadi now penerangan saya adalah saya ceritakan tentang butanoic acid. Kalau you nak cerita pasal ethanoic acid pun boleh, kita terbalikkan je. Kita buat the opposite. Okay, contohnya size of alkyl group of ethanoic acid is smaller than butanoic acid. Jadi therefore size of hydrophobic region of butanoic acid is
smaller than butanoic acid. Okay, so the ability to form bigger lah daripada butanoic acid, maka solubility of ethanoic acid is bigger than is higher than butanoic acid. Alright, jadi dalam kelas-kelas yang sebelum ni ada student tanya, Madam, boleh ke saya nak jawab dalam exam macam ni? Boleh ke saya bagi jawapan saya dalam bentuk point form? Boleh, tak ada masalah. Buatlah macam ni, lagi senang saya nak marking. Saya rasa semua pensyarah pun suka kot kalau jawapan tu dalam bentuk macam ni. Senang nak cari point, senang nak marking, senang nak nampak apa you punya penjelasan tu. Okay, rather than you just buat dalam bentuk paragraph. This is not biology sebab saya tahu semua kelas ni ada ambil biology kan. So chemistry is not biology. So if possible, you just explain your answer as what you can see at is lah, as you nampak kat dalam slide saya ni. Kalau saya jumpa soalan jawapan macam ni, saya macam sangat gembira, saya menanda dengan sangat cepat lah. Saya boleh tanda dengan senangnya sebab saya nampak semua point form that you punya point tu. Okay, so avoid lah saya rasa please avoid of making your points, you punya points, you elaborate you punya points dalam bentuk paragraph. Macam pening juga nak baca sebab kita memang chemistry, kita tak ada nak highlightkan macam mana you patut jawab kan. Cuma kalau kita tak ada paksa, okay, kena jawab dalam bentuk macam ni, kena jawab dalam bentuk ni, tak ada. Tapi paling digalakkan jawablah dalam bentuk point form supaya jawapan you senang dibaca dan senang untuk ditanda kan. So itu je lah point saya nak cakap, senang ditanda dan senang dapat markah lah kan kalau senang tanda. Okay, alright, next soalan terakhir kot saya rasa soalan ni. Okay, give name ke? Okay, give name to the following reaction and write its equation. Soalan ni kan dia sangat menguji, dia nak menguji kebolehan you untuk menulis equation di samping mengenal pasti nama itu dia suruh you lukiskan. Maksudnya soalan ni dia bagi you nama dan dia suruh you tuliskan. Jadi bukan setakat tulis equation saja, dia juga nak tahu you tahu tak compound tu macam mana dia punya formula dia. Okay, sebab tu markah dia 3 kat sini So markah dia kata suruh you give name to the following reaction. So nama yang pertama, apa nama reaction bila ni, tambahkan dengan yang ni. Okay, kemudian write its equation. So ada dua lah. Ada dua instruction dalam ni. Satu bagi nama, apa nama reaction ini. Dan yang kedua buat equation. Jadi kita ada butanoic acid dengan potassium hydroxide. Guys, butanoic acid ni adalah an acid. Dan potassium hydroxide ni adalah sejenis base ataupun alkaline kan. Jadi acid plus base. So maksudnya ini adalah proses neutralization kan. So reaction ini adalah proses neutralization lah. It is a neutralization reaction. Okay, as simple as that. Kemudian kita ada butanoic acid. Okay, 4 carbon. CH2, CH2, COOH plus potassium hydroxide, KOH. Okay, reacts untuk form. Okay, apa yang berlaku adalah okay, hidrogen ini akan dikeluarkan sebab itu adalah sifat asid, dia akan let go, dia akan donate proton dia kan, dia akan donate dia punya H+ untuk untuk react dengan yang ni. So base pula dia akan donate dalam aqueous solution, dia akan bercerai dan akan donate dia punya hydroxide ion. Jadi dua ni akan bergabung dan membentuk water kan, dia akan plus water kat sini. Dan juga garam. So garam ni adalah hasil daripada tindak balas ni lah. So kita ada CH3, CH2, CH2, COO minus dan juga K plus. Ya, that's all. Okay, tak payah balance. Memang 1-to-1 ratio kat sini. Okay, jadi 3 markah diberikan kat sini dan saya rasa 3 markah ni adalah 1 markah diberikan dekat equation kat sini. 3 markah 3 markah yang pertama adalah you bagi tahu neutralization. Ini adalah neutralization reaction. Okay, ni dah definitely 1 markah lah kan. Okay, 2 markah lagi adalah sini. You bagi ini, you dapat betul butanoic acid juga potassium hydroxide ni 1 markah kat sini. Dan juga produk dia, lengkap produk dia ni, another 1 mark kat sini. Okay, jadi 3 markah lah. You dapat 3 markah kat sini. Jadi sebab kenapa equation ni dapat 2 markah, macam tadi equation semua dapat 1 markah kan, dapat tak equation ni? Ni kan, sepanjang-panjang ni 1 markah kan? Okay, kenapa pula yang ni dia bagi you 2 markah? Okay, 2 markah sebab apa? Sebab dia bagi you perkataan saja. Dia bagi you butanoic acid, dia bagi you potassium hydroxide. Jadi bila you boleh tulis nama tu, that's why you akan dapat 1 markah. Dan juga equation ni another 1 mark kat sini. Okay? So itu saja saya rasa, itu saja soalan dia. Betul kan? Neutralization, okay, 2 markah kat situ.
Okay, so habis itu saja untuk set 4 10.40. Okay, ada apa-apa nak tanya tak? Saya rasa itu saja untuk set 4 dan saya rasa yang terakhir lah kan untuk sesi kali ini. Selepas ini bergantung kepada pensyarah masing-masing kalau dia nak buat ataupun tak nak buat tu, then depends lah kepada boleh discuss dengan pensyarah masing-masing. Kalau you rasa nak study sendiri ke sampai 13 hari bulan, then okey lah 13 bulan tak ada kot 13 bulan nak kena balik college kan. Jadi saya rasa the rest semua kena bincang dengan pensyarah masing-masing lah. So untuk saya itu saja untuk hari ni kot. Ada soalan? Okay, tak ada Okay, so harap-harap adalah sedikit manfaat yang didapat daripada perbincangan hari ini. So untuk 3 orang yang tadi yang saya nak kata nak gedut raya tu tolong PM saya. Nanti saya nak bagi duit raya untuk hari ini. Okay, so I wish you all the best guys for PSPM. Buat yang terbaik yang you boleh, sehabis baik dan terbaik yang you boleh buat lah untuk diri masing-masing. So sampai kita jumpa lagi nanti kalau masa exam nampak tegur-tegur lah. Okay, all the best for your PSPM. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kejap. Macam mana nak dapat access recording ni? Okay, nanti saya akan share dengan pensyarah. Saya akan share dalam grup pensyarah, SES. Nanti pensyarah akan share kepada you all. Okay? Saja kan? Okay, nanti saya akan share kepada pensyarah. Nanti lepas ni saya akan bagi pensyarah masing-masing. Nanti you boleh tanya pensyarah masing-masing lah. Yeah? Okay, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. All the best for PSPM.